dia punya motor, dia punya keadaan. Okay, ha, ni adalah R25 baru sampai pagi tadi. So kita akan cuba untuk start dan anda cuba bagi tahu apa masalah dia. Dah dengar tuan-tuan? Tuan-tuan dah dengar ke? Dah dengar belum? Sekejap, saya pusingkan balik. Okey, biar tak apa, kita cerita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey guys, korang dah tengok kan video R25 yang mana bunyi ketang-keting-ketang ketung aci-aci-aci-aci kan? Dah tengok, dah tengok, dah tengok kan? Dah tengok kan? Dah ramai yang cakap punca dia daripada bunyi wah sopet, wah putus. Ada yang cakap piston jam, ada yang cakap blok calah, ada yang cakap crankshaft lah, bearing lah sebagainya kan? So kita nak tengok apa punca dia. Jom ikut saya. Jom. Ha, okey, ada yang cakap waf dia sopek, ada yang cakap waf putu. Guys, kau tengok guys, dia punya head dia cantik je, buah pun elok je, tak ada sopek-sopek semua bagai. So, persoalan pertama, head kita bunyi tu disebabkan oleh waf sopek atau waf putus. Ngek, salah. Ha, ni ada pula yang cakap piston dia jam, piston jam. Tak ada calar pun bosku, elok je piston dia, elok je kan. Ha, elok belaka, piston pun cantik, tak ada kena kesan ke apa ke kan. Tengok blok dia pun tak ada calar guys, elok je blok dia. Ha, cuba tengok blok dia. Tak ada calar? Tak ada calar bosku, ecak! Ha, yang ni ada pula yang cakap crankshaft dia pula yang bunyi disebabkan oleh bearing dia makan. Okey, jom kita tengok. Ada tak pergerakan kat bearing crankshaft dia, kat conrod dia? Oh, tak ada. Cuba tengok yang satu lagi. Alamak guys, sudah ada pergerakan lah rupanya. Bunyi ketak ketuk tu keluar daripada crankshaft lah guys. So, tapi kenapa ya crankshaft ni boleh jadi problem? Kenapa ya crankshaft ni boleh jadi problem? Cuba cerita sikit guys, cuba bagi pandangan anda semua. Bye, kita jumpa di video yang akan datang. Comel. Okey guys, kita dah masuk ke episod drama yang ketiga kan. Masalah R25 bunyi berdesing atau bunyi ketuk di bahagian enjin. So, kita dah tahu dah bunyi tu datang daripada crankshaft. So, sekarang ni saya nak cerangkan kenapa crankshaft ni boleh ada problem. Okay, jom kita tengok penerangan dia. Okay, seperti yang kita tahu crankshaft ni sekarang ni dah ada problem guys. So, kenapa dia boleh problem? Bermakna minyak hitam tak cukup sampai ke bahagian komponen-komponen kita di bahagian crankshaft ni. Apa berlaku? Ada beberapa perkara yang boleh menyumbangkan kepada kerosakan crankshaft. Yang pertama ialah tidak menggunakan minyak hitam yang berkualiti ataupun mempunyai grade yang rendah ataupun mempunyai kelikatan yang tidak bersesuaian. So apa berlaku? Bila kita tidak menggunakan minyak hitam yang bersesuaian, maka minyak hitam ini tidak akan mencukupi untuk melincirkan bahagian-bahagian yang ada ni. So akan berlakulah geseran yang berlebihan, akan memakan kita punya komponen-komponen seperti bearing dan sebagainya. So itu satu punca. Yang kedua, kita gunakan minyak hitam yang telah lama. So minyak hitam tu dah lama, dia dah keladak campur dengan serbuk daripada kita punya clutch, campur dengan komponen-komponen kita yang lain yang mengeluarkan serbuk besi dan sebagainya. So minyak hitam ini akan mengalami perubahan daripada kelikatan, kotor dan sebagainya. Lama-lama minyak hitam ini tak bersih, jalan kat kawasan-kawasan enjin kita pun boleh jam juga. Yang ketiga, berlakunya oil filter yang sumbat. Apabila oil filter kita sumbat pun boleh menyebabkan kekurangan minyak hitam hantar di bahagian
komponen-komponen enjin kita. So bila minyak etang kurang, kita pula rembat dekat high RPM, oil filter pula tersumbat. So kita boleh merosakkan lagi kita punya komponen-komponen enjin, iaitu crankshaft lah, camshaft dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah kerosakan pada oil pump. Kalau oil pump kita dah haus ataupun gigi oil pump kita dah haus di bahagian oil pump tu tersebut, maka dia juga tidak akan dapat menghantar volume yang mencukupi. So kalau volume tak cukup, macam mana dia nak memastikan kita punya komponen-komponen ini sentiasa dilincirkan? Tetapi untuk kes R25 ni guys, kes R25 ni kerosakan bermula daripada oil pump dia tak berfungsi langsung kot. Kenapa? Ni ha. Ini namanya idle gear. Idle gear ni terletak di bahagian oil pump. Macam ni rupa dia. So, bila idle gear ni dah makan, macam manalah dia nak pusingkan kita punya oil pump. Nampak tak? So, kerosakan ni kami dah biasa tengok pada motor R25 V1. Jarang-jarang kami tengok ataupun belum pernah lagi kami dengar berlaku di bahagian ataupun di pada motosikal R25 V2. Ini merupakan kes pertama kami pada R25 V2 guys. So, macam mana cara nak ngelakkan dia berlaku? Untuk motor R25 V1 biasanya kami akan sarankan penukaran idle gear ataupun gear pada oil pump ni ataupun oil pump set dan juga idle gear ni setiap 20,000 km. Idle gear ni korang kena tukar setiap 20,000 km. So, anda boleh lakukan perkara yang sama pada V2. Ingat barang ni baru berapa ringgit je, tak sampai RM40 barang ni bang. Tapi bila barang ni dah tak berfungsi, dah jadi bulat macam ni guys, maka kerosakan yang akan anda tanggung boleh sampai beribu ringgit, RM4,000, RM5,000, RM3,000, RM4,000 lah. Cerita beri beribu-ribu lemon lah kau, ceritanya kau akan kena tanggung. So oleh itu, buatlah penukaran pada pump ni, idle gear ni. Okay, beres bosku, beres.